Baik ya, surah An-Nur mulai ayat 62. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Innama sesungguhnya tidak lain. Innama sesungguhnya tidak lain. Al-mu'minun orang-orang yang beriman. Allazina ialah orang-orang yang amanu telah beriman mereka. Billahi dengan Allah. Wa rasulihi dan rasulnya. Wa iza dan apabila kanu adalah mereka ma'ahu bersamanya ala amrin atas satu urusan ala amrin atas satu urusan jami'in yang berkumpul lam yazhabu tidak mereka pergi hatta sehingga yasta'zinuhu mereka minta izin kepadanya. Inna sesungguhnya allazina orang-orang yang yasta'zinunaka mereka minta izin kepada engkau. Mereka minta izin kepada engkau. Ulaika orang-orang itu allazina ialah orang-orang yang yu'minuna mereka beriman billahi dengan Allah wa rasulihi dan rasulnya faiza maka apabila ista'zanuka mereka minta izin kepada engkau. Mereka minta izin kepada engkau. Ulaika orang-orang itu ulaika orang-orang itu nanti silap. Faiza maka apabila ista'zanuka mereka minta izin kepada telah minta izin mereka kepada engkau. Liba'din bagi sebahagian
sya'nihim, urusan mereka. Fa'zan, maka izinkanlah oleh engkau. Maka izinkanlah oleh engkau. Liman, bagi orang yang syi'ta, telah engkau kendaki. Minhum, daripada mereka. Wastaghfir, dan mintakan ampun oleh engkau. Dan mintakan ampun oleh engkau. Lahum, bagi mereka. Allah, kepada Allah. Innallaha, sesungguhnya Allah, Ghafurun, amat pengampun, Rahim, lagi amat penyayang. Lagi amat penyayang. Ayat 63. La taj'alu, jangan kamu jadikan doa ar-rasul, panggilan Rasul, bainakum di antara kamu, kadu'ain, seperti panggilan ba'dikum, sebahagian kamu, ba'dan, akan sebahagian. Qad, sesungguhnya, ya'lamu, ia mengetahui, Allahu, oleh Allah, alladzina, akan orang-orang yang yatasallaluna, mereka menyusup lari. Mereka menyusup lari. Minkum, di antara kamu. Liwaza, berlindung. Falyahzari, maka hendaklah ia takut. Maka hendaklah ia takut. Allazina, oleh orang-orang yang yuhalifuna, mereka menyalahi
an amrihi dari urusannya. An bahawa tusibahum ia timpakan akan mereka fitnatun oleh fitnah, dalam braket cobaan, atau yusibahum ia timpakan akan mereka azabun alim, azab yang amat pedih. Azab yang amat pedih. Baik, kita teruskan satu ayat lagi, 64 ya. Ala, ketahuilah, inna, sesungguhnya, lillah, kepunyaan Allah, ma apa yang fis samawati di langit-langit, wal ardi dan bumi. Qad sesungguhnya, ya'lamu ia mengetahui, ma apa yang antum kamu alaihi atasnya, wa yauma dan pada hari, yurja'una mereka dikembalikan, mereka dikembalikan, ilaihi kepadanya, fayunabbi'ukum maka ia khabarkan akan mereka, maka ia khabarkan akan mereka, bima dengan apa yang amilu telah mengerjakan mereka. Wallah dan Allah, bikulli dengan tiap-tiap, syai'in sesuatu, alim amat mengetahui. Biar semak semula ayat daripada atas ya. Nak ayat 62 surah Nur ni. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulih. Sesungguhnya tidak lain orang-orang yang beriman ialah orang-orang yang telah beriman mereka dengan Allah dan Rasulnya. Ayat yang sebegini ya, biasanya kalau orang-orang beriman mereka dirikan solat, letakkan zakat, contohnya macam itulah. Tapi orang beriman suruh beriman lagi ya.
Jadi menunjukkan bahawa iman itu hendaklah dikekalkan. Daripada awal sampailah akhir hendaklah dikekalkan iman itu. Jadi nak menunjukkan orang-orang beriman ini sifatnya adalah mereka beriman dengan Allah dan Rasulnya. Wa iza kanu ma'ahu ala amrin jami'. Dan apabila adalah mereka bersamanya atas urusan yang berkumpul. Mana urusan yang berkumpul ni, ia biasanya berkaitan dengan perkumpulan, perkumpulan mengaji, perkumpulan mesyuarat, perkumpulan apa lagi yang urusan berkumpul, usrah, termasuklah. Itu namanya amrin jami'. Maknanya bila mereka berada dalam urusan yang berkumpul satu jamaah, lam yazhabu, tidak mereka pergi, hatta yasta'zinuhu, sehingga mereka minta izin kepadanya. Maksudnya, kalau dalam satu urusan, dulu zaman Nabi, kalau mereka ada berkumpul bersama dengan Nabi, kalau nak pergi jangan hilang macam tu saja. Minta izinlah kalau nak keluar. Minta izin tu kepada Nabi. Maksudnya kepada minta izin kepada Nabi. Jangan hilang macam tu saja atau pergi macam tu saja. Innal ladzina yasta'zinunaka, sesungguhnya orang-orang yang mereka minta izin kepada engkau ya Muhammad, ulaikal ladzina yu'minuna billahi wa rasulih. Orang-orang itu ialah orang-orang yang mereka beriman dengan Allah dan Rasulnya. Yang minta izin itulah yang dikatakan benar mereka beriman dengan Allah dan Rasulnya. Fa iza sta'zanuka, maka apabila telah minta izin mereka kepada engkau, mana orang tu minta izin kepada Nabi, nak keluar, li ba'din, bagi sebahagian sya'nihim, urusan mereka. Maksudnya keluar mereka ni kerana ada urusan yang lebih penting, dia terpaksa keluar. Dia minta izin kepada Nabi. Fa'zan, maka izinkanlah oleh engkau, liman syi'ta minhum, bagi orang yang telah engkau kendaki daripada mereka. Maknanya Nabi juga berhak memberikan izin kepada mereka jika Nabi kendaki. Contohnya misalnya kata urusan tu urusan yang betul-betul penting, maka Nabi pun izinkan. Kalau tak berapa penting, tak payahlah pergi, duduklah. Macam itulah. Itu dikatakan, maka izinkanlah oleh engkau ya Muhammad bagi orang yang telah engkau kendaki daripada mereka. Maknanya, Nabi juga boleh mengizinkan dan boleh tidak mengizinkan. Wastaghfir lahum, dan mintakan ampun oleh engkau lahum, kepada mereka. Maknanya mintakan ampun tu makna Nabi, mintakan ampun mereka yang minta izin nak pergi. Semoga Allah mengampunimu. Silakan. Macam itulah. Wastaghfir lahumullah, dan mintakan ampun oleh engkau bagi mereka kepada Allah. Innallaha, sesungguhnya Allah, Ghafurur Rahim, sesungguhnya Allah amat pengampun lagi amat penyayang. Itu sifat Allah. Jadi ayat ini bukan hanya kepada Nabi saja. Maknanya ini sebagai satu adab akhlak yang mulia. Kalau kita dalam perhimpunan kecil, kita nak keluar, kita cakap dengan ketua tu minta izin. Minta izin untuk keluar. Itu adalah adab yang terbaik untuk orang yang beriman dengan Allah dan Rasulnya. Jangan hilang macam tu saja, kemungkinan boleh menyakitkan hati pengetua yang ada kat situ. Siapa pengetua dalam majlis itu, nanti dia terasa kenapa dia terus pergi macam tu tanpa izin. Tapi kalau saya kata dalam satu urusan yang besar, contohnya dalam satu masjid yang besar ramai orang, kita dengar ceramah kat situlah contoh. Kemudian kita ni nak keluar, kita ada kat sebelah belakang, kita nak keluar. Perlu tak kita minta izin melaungkan
kepada orang yang depan sana yang tengah ceramah tu. Ya, itu pun salah perbuatan macam tu. Jadi mengganggu orang lain sehingga tercengang orang lain apa dah jadi. Ya. Jadi caranya kita keluar tadi minta izin dengan orang yang sebelah kita. Kalau misal kata majlis tu besar, kita boleh minta izin ya dengan orang yang sebelahan dengan kita. Macam tu, minta izin untuk kita keluar. Ya. Kemungkinan kalau seandainya ya pengetua depan tu kenal kita, ya, maka sekurang-kurangnya adalah saksi yang memberitahu untuk kenapa dia keluar. Macam tu. Ya. Jadi penting. Ya. Bukan hanya kepada zaman Nabi saja, maknanya berterusanlah akhlak itu ya, sampai bila-bila. Jadi kalau kita dalam urusan majlis yang kecil, kita boleh maklumkan kepada siapa ketua dalam majlis itu. Kalau majlis besar, kita minta izin kepada orang yang sebelah-sebelahan kita dan memaklumkan kepada orang sebelah kita lah. Ya, kita nak keluar. Itulah adab yang baik. Ya. La taj'alu du'a ar-rasul, jangan kamu jadikan panggilan Rasul bainakum sebagian kamu. Kadu'ai ba'dikum ba'don. Seperti panggilan sebagian kamu akan sebagian. Ini pun satu adab yang dibagi tahu. Dulu mereka ni, ya kadang kurang ajar juga. Ya, Nabi Muhammad tu ya orang yang patut dimuliakan. Ya, jadi hormatlah cara nak memanggilnya. Contohnya panggillah ya Nabi Allah, ya Rasulullah dengan merendah diri. Ya, ini kadang kurang ajar. Hai Muhammad. Hai Muhammad. Ya. Jadi panggilan ini panggilan kurang ajar. Sebab itu Allah katakan jangan kamu ya jadikan panggilan Rasul di antara kamu seperti panggilan sebagian kamu akan sebagian. Macam kita memanggil kawan kita. Hai Ahmad. Hai Abu. Itu memanggil ya kawan-kawan macam tu. Tapi ya dengan Rasul perlu ada penghormatan. Kurang-kurangnya ya kita memanggil ya Nabi Allah atau ya Rasulullah lagi cantik. Ya. Ada orang panggil wahai Abu Qasim. Wahai Abu Qasim, itu pun hormat juga, panggilan yang hormat. Mana bapa si Qasim. Ya. Anak Nabi kan ada nama Qasim. Ya. Jadi Nabi itu sebagai bapa si Qasim. Jadi hai Abu Qasim. Ya. Itu pun panggilan hormat. Wahai Abu Qasim. Jadi kalau panggil ya Muhammad, ya itu kurang ajar. Ya. Tapi bagaimana dengan selawat kita? Selawat kita ni yang diajarkan dalam hadis Rasul, ya tidak ada tambahan Sayyidina. Macam orang katakan ya Sayyidina Muhammad. Ya, zaman Nabi dulu Nabi tidak terima panggilan-panggilan macam tu. Ya. Tidak diterima. Jack yang melampau-lampau Nabi tak suka. Ya. Nanti takut kata Nabi, ya jadi Isa ibnu Maryam sehingga ya tarafnya sebagai ya bukan sebagai Rasul lagi tapi sebagai Tuhan. Nabi tak suka. Ya. Sebab itu dalam selawat tetapkan macam mana yang Nabi ajar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita Ibrahim wa ala ali Ibrahim, macam itulah. Ya. Jadi teruskan dengan lafaz itu. Sebab perkataan Sayyidina itu tak ada dalam selawat. Kalau di luar solat apalah, luar solat tu ya Allahumma salli ala ya Sayyidina Muhammad tu di luar solat tak apalah. Dalam solat tu yang diajar oleh Nabi itu memang tak ada Sayyidina dia. Ya, jangan pula jadikan alasan ayat ni kan kita kena panggil Rasul ni ya cara beradab, takkan panggil Muhammad saja. Ini doa yang Nabi ajarkan, tidak boleh nak ditambah-tambah. Sebab solat ni kan ibadat. Kalau ibadat kita tambah-tambah yang tak ada diajarkan oleh Nabi, oleh sahabat, ya nanti rosaklah kita punya ibadat. Walaupun hormat, Sayyidina tu hormat, satu penghormatan. Wahai penghulu kami Muhammad. Ya. Said tu mana penghulu. Ya. Jadi
Yang tak ada tu tak payahlah ditambah, ya. Baik, ya. Nah, kita teruskan lagi. Qad ya'lamullahu alladhi yatasallaluna minkum liwaza. Sesungguhnya ia mengetahui oleh Allah akan orang-orang yang mereka yatasallalun. Mereka menyusup lari minkum di antara kamu liwaza berlindung. Tahu tak maksudnya? Maksudnya bila Nabi rasa macam leka, ya, orang ni pun ya sambil gustan-gustan ya menyusup lari tu. Lari daripada majlis Nabi. Sambil berlindung-berlindung, ya. Nabi tak perasan dia pun cabut. Ini biasa dilakukan oleh orang-orang munafik zaman Nabi. Dia bila Nabi memberikan khutbah ke apa ke, dia dengar, dia duduk ada. Ya, lepas tu kalau ya orang leka kepada Nabi, Nabi pun macam tak buat tak perasan, dia pun menyusup lari ke belakang, cabut lari. Sambil berlindung-lindung dia pun cabut lari. Jangan buat perangai macam tu, ya. Wal yahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi. Maka hendaklah ia takut oleh orang-orang yang mereka menyalahi dari urusannya. Mana takutlah ya orang-orang yang menyalahi daripada urusan-urusan seperti urusan macam ni. Antusibahum fitnatun. Bahawa ia timpakan akan mereka oleh fitnah. Fitnah ni maknanya cobaan. Takutlah. Ya fitnah ataupun bala. Ya, kadang perkara tu kecil. Tapi ya terkadang yang kerana itu pun kadang ya dapat jadi musibah kepada kita. Kita takut. Ya kerana itu kadang kita jadi musibah kepada kita. Kita meninggalkan majlis yang baik, tengok-tengok ya kita mendapat musibah yang lebih besar. Au tusibahum azabun alim, atau ia timpakan akan mereka oleh azab yang amat pedih, iaitu di akhirat. Ala ketahuilah, inna lillahi ma fis samawati wal ard. Sesungguhnya kepunyaan Allah apa yang di langit-langit dan bumi. Qad ya'lamu, sesungguhnya ia mengetahui ma antum alaihi, ya apa yang kamu atasnya. Apa maksudnya? Mana Allah mengetahui keadaan kamu pada ketika itu. Ketika itu Allah tahu. Wa yauma yurja'una ilaihi, dan pada hari mereka dikembalikan kepadanya, Allah akan kembalikan kamu kepada Allah. Fa yunabbi'uhum bima amilu, maka ia habarkan kepada mereka dengan apa yang telah mengerjakan mereka, kebaikan keburukan yang mereka kerjakan akan dikhabarkan. Wallahu bikulli syai'in alim, dan Allah dengan tiap sesuatu amat mengetahui. Maksudnya Allah amat mengetahui di tiap-tiap sesuatu perkara. Ya. Ini mana dalam surah Nur ni banyak perkara yang berkaitan dengan ya undang-undang, adab, ya. Banyak dalam surah Nur. Nur kan maknanya cahaya. Jadi banyak perkara yang dikatakan gelap, kita tak tahu. Maka ya ibaratnya surah ni memberikan cahaya, petunjuk kepada kita macam mana turutan-turutan adab-adab dan juga hukum-hukum yang ada dalam kandungannya. Baik, ya. Kita semak dulu dia punya tata bahasa dia, ya. Hari itu ada rasa dulu ada suruh buat apa, ya. Ayat apa tu nanti ya. Saya buka semula. Ayat apa yang kita buka mic, ya. Mic boleh buka. Jami'in ayat 62. Jami'in. Satu, tiga, kamus. 61.
61 ya, sebelah kanan ya, atas. Tengok dalam bracket. Ya, jadi kita jami'in tu isim fa'il ya, jami'in. Dia jadi ayat jami'in sebab ada amrin, jami'in diikutlah. Kalau tak ada amrin tu asalnya jami'un. Kalau isim fa'il tetap bunyi jami'un. Macam tu. Kalau jadi ayat dia berubah baris. Kadang in, kadang an ya. Okey. Tengok ya. Dia punya asal 3 hurufnya jim mim ain bunyinya jamaah. Mudhari'nya yajma'u. Ya. Jamaah yajma'u. Ya, amarnya masdarnya jam'an. Jam'an. Ya. Jamaah yajma'u jam'an. Ya. Itu dia punya masdar. Baik, sekarang kita jumpa yajma'u. Jamaah yajma'u, macam mana nak buat fi'il amar yajma'u? Tak payah mati-mati, terus bunyi je. Kalau terus bunyi je macam mana? Tak, fi'il amar. Ijma'. Ya, mim ain matikan, mim ain matikan bunyi ma. Jadi ijma'. Kita tak payah nak gunakan istilah-istilah lagi mati tu mati tak payah. Kita terus bunyi ya. Baik, kalau bunyi atas ma ijma'. Kalau ditakdirkan bunyi bawah mi, apa nak bunyikan awal? Kalau ditakdirkan mudhari'nya bunyi bawah mi, yajmi'u mi. Awalnya apa? Ijmi. Kalau ma ijma, kalau mi ijmi. Kalau misal kata dia baris depan mu, ujmu. Ya. Okey, ulang saya lagi. Kalau bunyi ma, ini amar. Ini amar, nak buat amar. Kalau bunyi ma, ijma. Kalau bunyi mi, ijmi. Kalau bunyi mu, ujmu. Macam tu. Ya. Jadi tak ada, jangan bunyikan atas. Bunyikan atas pertama itu untuk 4 huruf. Kalau 4 huruf awalnya baris atas. Kalau 3 huruf bunyi bawah dengan depan saja. Ya. Jamaah yajma'u ijma'. Kalau nahi apa ijma'? La tajma'. Kalau isim fa'il jami'un. Bunyikanlah depan untuk asal. Jami'in tu kalau jadi ayat. Kalau jadi ayat kadang in, kadang an, kadang on. Tapi untuk sorof kita kena bunyikan depan dulu. Jami'un. Kalau isim maf'ul majmu'un. Okey, sekarang kita kumpulkan. Kita susunkan balik. Madi, mudhari, masdar, jam'an, amar, ijma', nahi, isim fa'il, jami'un, isim maf'ul, majmu'un. Okey, lulus semua. Yang tak lulus yang tak buat. Yang tak buat tu tak lulus. Okey, sambung lagi. Mana lagi? Istaghfir lahum. Ayat 62. Istaghfir. Kita nak cari 3 huruf daripada istaghfir lahum. Apa hurufnya? Sebut huruf. Jangan baris. Sebut hurufnya saja. Tak.
Sebut hurufnya. Ghin Faro. Okey, cari Ghin Faro. Muka surat berapa Ghin Faro? 268. Yang lain boleh ikut ya. Yang 26 boleh ikut urutan tu 268. Okey. 268 kita jumpa di sini sebelah kanan atas. Ya, sebelah kanan atas. Ya, atas nombor 3 ya, baris ketiga. Sebelah kanan baris ketiga. Ghafara yaghfiru ghafran. Ghafran. Lagi masdar dia ghufranan. Lagi masdar dia maghfiratan. Maghfiratan. Ya. Jadi ya, dia punya fi'il madinya ghafara yaghfiru. Ya, kadang masdar ada ghafran, kadang ghufranan, kadang maghfiratan. Dalam Quran ada ghufranan, dalam Quran ada maghfiratan. Ghafran tak ada. Ya, dia ada masdar yang ghufranan dengan maghfiratan. Okey. Masdar kita ambil satu jelah. Maghfiratan ya. Kita ambil maghfiratan masdar, okey. Sekarang ni madinya ghafara yaghfiru maghfiratan. Contoh. Kalau fi'il amar apa? Yaghfiru. Fir. Bunyi bawah, fir, ighfir. Ighfir. Kalau ditakdirkan bunyi atas far, ighfar. Kalau ditakdirkan bunyi fur, ughfur. Itu kaedah yang senang ya. Maknanya tengok bunyi baris mana mudhari'nya. Kalau bunyinya bawah fir, ighfir. Kalau bunyinya atas far, ighfar. Macam tu. Tapi kalau domah, fur, ughfur. Bunyi domah juga. Bunyi domah, ughfur. Okey, nahinya macam mana kalau ighfir? Nahi. La taghfir. La taghfir. Isim fa'ilnya ghafirun. Isim maf'ulnya maghfurun. Maghfurun. Ya. Maghfurun. Okey, kita susun balik madi ghafara mudhari yaghfiru amar masdar maghfiratan fi'il amar ighfir nahi la taghfir isim fa'il ghafirun isim maf'ul maghfurun maghfur maghfurun ya. Cuba kita tengok ada tak perkataan-perkataan yang bawah yang biasa-biasa kita jumpa lepas daripada perkataan ghafara dalam kamus ni. Kita jumpa tengok astaghfirullah. Astaghfirullah, aku minta ampun kepada Allah az-zanba. Ya, daripada dosa. Aku minta ampun. Jadi daripada ghafara jadi istaghfara. Istaghfara lalu mudhari'nya yastaghfiru. Yastaghfiru ya. Itu maknanya ya aku minta ampun. Dia minta ampun kalau yastaghfiru. Ya. Baik. Kemudian tengok bawahnya ghafara yaghfiru ghafran. Ghafira yaghfiru ghafran makna asal daripada ampun maknanya menutup. Nampak tak makna menutup sesuatu? Bawah dia. Nampak tak? Menutup sesuatu, nampak? Ya. Apa dia? Ghafara yaghfiru. Jadi ghafran. Jadi erti ampun ni artinya menutup. Contohnya kalau Allah ampuni dosa kita, Allah tutup dosa kita. Itu makna asal ampun ialah tutup. Ya.
Dan bawah-bawahnya juga kita akan jumpa perkataan ghafar, ghafur. Itu maha pengampun. Kemudian perkataan isim fa'ilnya ghafirun. Bawah-bawah tengok bawah. Ghafirun, jamaknya ghafiruna. Kalau banyak yang diampunkan, yang mengampuni, ghafiruna. Kalau seorang, ghafirun. Ghafirun. Apa makna ampun? Apa makna ampun? Tutup. Tutup. Makna ampun tu tutup. Kalau maaf? Maaf apa makna maaf? Hapus. Hapus. Hapuskan. Hapuskan. Kalau ampun tutup, kalau maaf hapus. Afuwun. Afuwun tu maaf. Ya. Allahumma innaka afuwun. Afuwun tu makna maaf. Okey, lagi apa yang suruh buat? Fal yahzaru. Ayat berapa ni? Ayat 63. Fal yahzaru apa kita nak cari 3 huruf dia? Hazaro. Hazalro. Muka surat berapa? 69. 69. Senang, ada fardu kifayah. Satu dapat, lain tak payah. Seorangnya dapat, lain tak payah cari, ikut je. Ya. Alhamdulillah. Ini fardu kifayah lah ni. Ya. Okey. Tengok sebelah atas sekali kiri, nombor 9. Tak. Dia mana tadi? Sebelah kanan ya. Kanan bawah. Kanan bawah. Jadi, perkataan yang betulnya madinya bukan hazaro ya, haziro. Sebelah kanan baris yang keempat, bawah. Jumpa tak? Muka surat 69. Haziro, yahzaru, hazaron. Atau hizron. Hazaro. Ya. Maknanya memelihara diri, waspada dan juga makna hazaro tu takut. Ya. Dengan makna takut. Jadi dia punya madinya bukan hazaro ya, haziro. Haziro yahzaru. Macam kita sebut sami'a, dia tak ada sama'a. Macam tu, sami'a, haziro. Ya? Okey. Haziro yahzaru, amarnya apa yahzaru? Ihzar. Kalau bunyi zaru, zar, ihzar. Kalau bunyi zir, ihzir. Kalau bunyi zur, uhzur. Ingat tu je lah. Senang je, ingat sepir tu je. Kalau zar, ihzar. Kalau zir, ihzir. Kalau zur, uhzur. Jadi di sini bunyi zar, ihzar. Nahinya apa? Ihzar. Nahi dia. La tahzar. La tahzar. Isim fa'ilnya apa? Hazirun. Isim maf'ulnya apa? Mahzurun. Ingatkan maf'ulun. Mahzurun. Baik, susun balik. Haziro, mudhari'nya. Yahzaru, lagi. Masdar. Masdar, hazaron. Amarnya, ihzar, nahi. La tahzar, isim fa'il. Hazirun, isim maf'ul. Mahzurun. Ya. Okey, lulus. Yang lain apa? Fitnatun. Apa nak cari perkataan fitnatun? Cuba sebut 3 huruf. Hurufnya.
Ha? Oh, yuhalifu. Yuhalifuna. Ya, yuhalifuna 63. Apa nak cari huruf 3 huruf dia? Ho lagi. Ho lampa. Cuba cari perkataan ho lampa. Muka surat berapa tu? 90. Dengar tu, fardu kifayah. Ya. Ha. 90. Ya. Ha. Tengah-tengah. Senang. Ha. Holafa. Okey, tengah-tengah ya. Tengok holafa yahlufu khilafatan. Ya. Ini maknanya meninggalkan sesuatu, menggantikan ya. Menggantikan tu. Khalafa tu maknanya menggantikan, dan juga kalau lebih daripada 3 huruf dia dah makna menyalahi, mengingkari. Ya. Baik, sekarang ambil khalafa dulu. Khalafa yahlufu, amarnya apa? Yahlufu. Uhluf. Uhluf. Pasal bunyi lufu. Luf. Uhluf. Kalau bunyi lif, ihlif. Kalau bunyi laf, ihlaf. Ihlaf. Okey, susun 3 dulu. Khalafa yahlufu khilafatan. Sebut. Khilafatan. Kalau amar? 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 Uhluf. Nahi? La tahluf. Isim fa'il? Khalifun. Isim maf'ul? Mahlufun. Mahlufun. Cuba tengok bawah sedikit. Kalau bawah sedikit, kalau dia bunyi panjang, khalafa, dan maknanya bukan mengganti tapi menyalahi. Ya. Menyalahi. Khalafa, mukhalafah. Menyalahi. Ya. Dan cuba tengok bawah baris yang kedua, bawah sekali baris kedua, khalifah. Selalu kita sebut khalifah kan? Khalifah maknanya khulafa, maknanya pengganti. Macam khalifah Rasul. Ya, jadi khalifah selepas Rasul ada khalifah, mana pengganti. Ya. Itu mana khalifah tu mana pengganti. Ya. Kemudian naikkan atas sikit daripada khalifah, cuba tengok ke atas sikit, bunyinya khilafah, khilafun ihtilaf. Ihtilaf. Khilafun ihtilaf. Itu mana perselisihan. Ihtilaf. Ihtilafu ummati rahmatun. Perselisihan umatku katanya satu rahmat. Ihtilaf. Baik, lagi apa? Fitnatun apa perkataan nak cari? 3 saja. Fatanun. Cari fatanun. Muka surat apa? 277. Dengar tu, 277. Baris dia sebelah bawah ya. Bawah ke atas? Sebelah kiri. Bawah. Kiri ya. Tengah-tengah. Fatana, tengah-tengah sikit tu. Fatana yaftinu fatnan. Bawah masdarnya fatnan. Kadang futunan. Ya. Kemudian cari bawah baris yang kedua bawah, fitnah. Fitnah. Baris yang kedua bawah tu, daripada bawah, fitnatun jamaknya futanun. Futanun. Ya. Itu jamak daripada fitnah. Maknanya fitnah apa? Yang menyesatkan, yang memfitnah, yang menggoda, nama fitnah. Cobaan, fitnah. Maftunun, yang difitnahkan. Jadi kita ambil asal atas sekali. Fatana yaftinu fatnan. Sebut. Fatana yaftinu fatnan. Fatnan. Kalau amar apa yaftinu?
Salah. Yaftinu. Tinu. Tinu kan bunyi bawah. Tin. Iftin. Uftin pula. Iftin. Iftin. Kalau nahi, la taftin. Kalau nahi, la taftin. Isim fa'ilnya? Fatinun. Apa dia? Panjangkan lafaz dia. Fatinun. Fatinun. Ya. Fatinun yang buat fitnah. Fatin. Kalau maf'ulnya? Maftunun. Apa dia? Maftunun. Cuba ulang balik. Fatana. Yaftinu. Tak, masdar sebut. Fatnan. Lagi. Iftin. Nahi. La taftin. Isim fa'il. Fatinun. Isim maf'ul. Maftunun. Ada lagi tak? Kerja rumah. Amilu. Okey, amilu apa nak cari perkataan 3 hurufnya? Ain mim lam. Muka surat berapa tu? 251. Cepat buka 251. 251. Tengok kanan ke kiri tu? Kanan. Ya, sebelah kanan ya. Tengok tengah sebelah kanan. Tak boleh atas sekali. Atas sekali. Kanan. Siapa yang sebut amala tadi? Mana ada amala, amila. Amila ya'malu amalan. Amlan ataupun amalan. Amlan tak ada, amalan. Jadi amalan tu masdar ya. Macam mana fi'il amarnya? Ya'malu. I'mal. Kalau bunyi mal, kalau bunyi mil, i'mil. Kalau bunyi mul, u'mul. Ulang balik. Amila ya'malu amalan. Amarnya i'mal. Nahi la ta'mal. Isim fa'il amilun. Isim maf'ul ma'mulun. Ya, alhamdulillah pandai semua. Ya.